pagi dan selamat Hari Sabat saya ucapkan kepada semua yang mengikuti perbaktian online Sabat ini. Sempena perayaan ulang tahun pelayanan kanak-kanak, maka sepanjang bulan ini kita akan mengikuti kebaktian kanak-kanak. Saya Sonia akan memimpin acara perbaktian kita pada hari ini. Kita akan memulakan sesi sekolah Sabat dengan lagu puji-pujian yang akan dipimpin anak-anak dari beberapa buah gereja. Setelah itu, kita akan mendengar berita mission kanak-kanak yang akan disampaikan oleh Saudari Felicia. Seterusnya, pelajaran kanak-kanak pada Sabat ini pula akan dibawa oleh pelayanan kanak-kanak dari Gereja Bintulu. Pelajaran sekolah Sabat kita akan disampaikan oleh Pastor Sabat Dusip. Don't be afraid, just believe. God is light, God is light. Don't be afraid, just believe. God is light, God is light. Cuti musim panas baru bermula dan Abhishek yang berumur 12 tahun berasa gembira pulang ke rumah dari asrama. Tetapi sesuatu telah berlaku. 4 hari semasa cuti musim panas, Abhishek telah bermain bola bersama adik perempuannya, Mahaima yang berumur 11 tahun di rumahnya pada kira-kira jam 4 petang. Tiba-tiba Abhishek terjatuh dan badannya bergetar. Tangannya terpusing dan buih keluar dari mulutnya. Mahaima berlari mencari ibunya yang berada di dapur. Ibu berlari ke serambi rumah dan melihat anak lelakinya dalam keadaan tidak sedarkan diri dan menggigil. Bapa bekerja sebagai pekerja Alkitab. Dia sedang memimpin kumpulan doa di luar kawasan. Dia bergegas pulang ke rumah dan tiba 2 jam kemudian. Pada masa yang sama, ibu mengangkat Abhishek yang masih tidak sedarkan diri dan membawanya ke bilik. Tidak lama kemudian, Abhishek sedarkan diri tetapi tidak dapat bercakap atau bergerak. Hospital kerajaan telah ditutup pada waktu malam dan bapa tidak mempunyai wang untuk membawa Abhishek pergi ke hospital swasta. Bapa dan ibu meletakkan tangan di atas kepala anaknya dan berdoa, "Tuhan, kami tahu segalanya. Kamu tahu ini adalah penyakit yang tidak diketahui. Saya tahu kamu pasti akan mengobati anak saya," doa bapa. Pada waktu pagi, ibu dan bapa membawa Abhishek ke hospital. Para doktor menjalankan ujian dan menemui sebiji ketumbuhan kecil
di dalam otak Abhishek. Ketumbuhan itu menyebabkan Abhishek pengsan di rumahnya. Doktor memberi ubat untuk dimakan selama 15 hari. Kalau ubat ini mujarab, semuanya akan okey. Kalau tidak, dia perlu menjalani pembedahan, kata doktor. Pada malam itu, keluarga Abhishek berdoa, Tuhan, berkatilah ubat ini supaya ianya dapat menyembuhkan anak lelaki kami. Anggota-anggota gereja juga berdoa untuk Abhishek. Bapa menghubungi kawan-kawan Abhishek dan mereka juga berdoa. Mereka berdoa selama 15 hari. Pada hari ke-15, keluarga Abhishek kembali berjumpa dengan doktor. Doktor pun menjalankan ujian dan dia tidak dapat melihat tanda-tanda ketumbuhan itu. Dia terkejut. Dia memberikan ubat kepada Abhishek untuk dimakan selama 15 hari berikutnya dan memberitahu sekiranya Abhishek sembuh, dia tidak perlu dibedah dan hanya akan mengambil ubat pada tahun depan. Ibu dan bapa begitu gembira bahawa ketumbuhan itu telah hilang. Ini adalah mukjizat. Seluruh keluarga memuji Tuhan. Terima kasih Tuhan, doa bapa. Keluarga ini terus berdoa setiap hari untuk anak lelaki itu. Setahun kemudian, doktor menjalankan satu ujian lagi. Keputusannya menunjukkan tidak ada ketumbuhan. Tetapi peristiwa ini tidak berakhir di situ. Jiran-jiran yang tidak percaya kepada Yesus telah mendengar tentang mukjizat itu dan meminta supaya bapa Abhishek berdoa untuk mereka sehingga menyerahkan hati mereka kepada Yesus. Abhishek bersyukur kepada Tuhan di atas kesihatan yang baik. Dia bangga kerana Tuhan telah menjawab doa dan dia gembira kerana Tuhan menggunakan penyakitnya untuk membantu jiran-jiran belajar tentang Tuhan. Dia ingin menjadi seorang misionari seperti bapanya. Sebahagian daripada persembahan sabat ke-13 kuartal ini akan membantu membina sebuah asrama baru di Sekolah Advent Varanasi, Sekolah Abhishek, supaya lebih ramai kanak-kanak dapat belajar tentang Yesus. Selamat pagi dan selamat hari Sabat kanak-kanak. Saya Aunty Yvonne. Cerita Alkitab kita hari ini ialah tentang Gembala serta bayi Yesus. Masih ingat lagi dengan lagu malaikat itu? Itulah ayat hafalan kita pada minggu ini. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi dan damai sejahtera di bumi. Lukas 2 ayat 14. Para gembala berasa gembira melihat kegenapan nubuatan di depan mata mereka. Mereka mungkin tidak menyangka bahawa juru selamat mereka akan dilahirkan sebagai seorang bayi atau dilahirkan di dalam sebuah kandang. Tetapi itulah mesej yang dibawa oleh malaikat Tuhan untuk memimpin mereka kepada Yesus. Dan mereka pergi di mana Tuhan menghantar mereka. Tuhan juga akan memimpin kita hari ini. Mesej kita hari ini adalah mengenainya. Kita menyembah Tuhan yang memimpin kita. Pelajaran Alkitab kita hari ini telah disediakan oleh pelayanan kanak-kanak Gereja Bintulu yang bertajuk Gembala-Gembala Menyembah Yesus. Mari kita sama-sama menonton. Kitab kita pada minggu ini bertajuk Para Gembala Menyembah Yesus. Kamu tahu kan atau jelaskan tentang pekerjaan gembala ini? Gembala adalah orang yang menternak haiwan di mana dia bawa keluar haiwan ternakan dia ke padang untuk makan ataupun meragut rumput. Jadi pada zaman itu banyak sekali orang menggembala dan pada zaman sekarang pekerjaan itu sudah jarang sekali dilakukan orang. Ya. Jadi para penggembala pada malam itu mereka masih lagi terpegun, masih lagi terpesona dengan apa yang mereka saksikan. Ya, malaikat datang melawat mereka dengan sinaran cahaya yang amat terang. Lepas tu dengan choir lagi, dengan malaikat yang beribu-ribu di langit menyanyi choir lagu yang amat merdu dan sangat indah. Kalau saya pun
Saya akan berdiri di situ saja dan terpegun dan tidak tahu apa nak buat kan kalau kita lah. Ya, tapi para gembala ini mereka berfikir, mereka tidak dapat tidur lagi. Mereka asyik mengingatkan dengan kunjungan malaikat-malaikat itu tadi. Jadi kan mereka berbual, mereka bercerita, mereka berfikir dan mereka ingat apa yang malaikat Gabriel itu tadi sebutkan. Hari ini kata malaikat itu kan, di kota Daud juru selamat telah lahir dan dia adalah Kristus. Jadi cerita ini kita boleh lihat di dalam buku Lukas pasal 2. Okey. Lepas tu kan mereka, betulkah kata si para gembala ini, bolehkah kita menemui bayi yang dikatakan oleh si malaikat itu di kota Bethlehem? Dia kata, oh kalau kota Bethlehem dia tidak jauh daripada tempat kita menggembala ini, dia kata. Jadi para penggembala ini membawa domba-domba mereka di bukit kan. Jadi sebelah bukit itu adalah Bethlehem. Jadi pada masa dahulu Bethlehem dikenali sebagai kota Daud dan tidak jauh daripada mereka menggembala itu, disitulah terletaknya kota Bethlehem. Tetapi kenapa pula si Mesias atau juru selamat itu berbaring di palungan bayi lagi, mereka katakan. Tapi itu yang malaikat itu telah katakan kepada mereka. Lepas tu bingung mereka, palungan, alamak, dia kata, biar betul, dia katakan, bagaimana mungkin, dia kata, Mesias, dia kata, juru selamat dunia telah datang kepada mereka sebagai bayi. Iyalah kan, kalau kita tengok, kalau ceritalah contoh cerita, kita tengok superhero, dia akan gagah perkasa. Tapi malaikat itu telah mengatakan kepada para gembala ini, juru selamat dunia akan datang dan lahir sebagai seorang bayi, dan dia dibaringkan di dalam palungan di dalam kandang haiwan. Jadi kan para penggembala itu mereka sudah tidak tahan lagi. Mereka sangat teruja dan mereka harus menemui bayi itu. Mesej yang telah disampaikan oleh malaikat itu kepada mereka. Jadi mereka berkemas, bersiap-siap, bergegas mereka pergi mencari, turun dari bukit itu dan menuju ke Bethlehem. Tapi sepanjang jalan kan mereka asyik berfikir. Tetapi dia kata, bangsal kandang haiwan, kalau bayi kita dilahirkan di hospital, kita baringkan di katil dengan tilam yang cantik dan kita letakkan di rumah kan. Lepas tu jadi penggembala yang pertama ini dia kata, mari kita pergi ke Bethlehem dan kita saksikan sendiri. Dia kata, ya, Tuhan telah menghantarkan mesej ini kepada mereka. Kata kawan dia lagi kan, ini adalah malaikat yang datang menjumpa kita tadi itu. Saya sangat pasti dan saya percaya kita harus pergi ke sana, kata kawan dia satu orang lagi. Dengan itu, tengah malam itu juga mereka pergi ke Bethlehem. Sampainya mereka di Bethlehem, mereka cari dan terus mencari, sampailah mereka menemukan tempat yang diberitahukan oleh malaikat itu. Jadi pada masa itu mereka jumpa bayi Yesus yang dibalutkan dengan kain yang lembut dan dibaringkan di dalam palungan. Jadi palungan ya anak-anak sekalian, bukan katil ya, bukan tilam, tetapi palungan. Kamu tahu apa itu palungan? Dulang sapi, tempat di mana haiwan makan. Jadi dulang itu akan dibuat, jadi barang makan haiwan-haiwan akan disimpan di sana. Sapi kah, kambing kah, apa benda akan makan dekat dulang itu. Itulah tempat di mana bayi Yesus dibaringkan oleh ibu dia. Okay. Jadi bagaimana pada pendapat kamu, bagaimana para penggembala ini dapat jumpa bangsal yang dikatakan oleh malaikat itu di mana tempat bayi Yesus dibaringkan? Ya, sudah semestinya Tuhan yang memimpin para gembala itu sehingga mereka sampai kepada bayi Yesus.
selepas mereka jumpa bayi Yesus itu yang dibaringkan di dalam palungan itu, mereka sangat-sangat kagum. Berdiam mereka. Dan mereka apa mereka lakukan? Mereka berlutut mengelilingi palungan di mana Yesus dibaringkan. Dan apa yang mereka buat? Mereka menyembah Dia. Ya, mereka menyembah Dia. Dan selesai sahaja pengembala itu menyembah Yesus dan mereka harus kembali kepada domba-domba mereka di padang, mereka penuh dengan sukacita. Mereka tidak sabar mau menceritakan apa yang mereka lalui kepada orang lain. Setiap kali mereka berjumpa orang di dalam perjalanan ke apa, mereka akan kongsikan tentang bagaimana malaikat mengunjungi mereka, bagaimana malaikat menyampaikan mesej kepada mereka tentang kelahiran bayi Yesus. Mereka menuju ke Bethlehem dan akhirnya mereka menjumpai bayi Yesus yang dibaringkan di dalam palungan di mana bangsal ataupun kandang hewan. Ya anak-anak, dengan penuh pujian dan kesyukuran mereka bercerita. Dan setiap kali mereka asal ada berjumpa saja mereka akan cakap, kami dikunjungi oleh malaikat dan kami telah jumpa bayi Yesus. Mereka akan sentiasa menceritakan itu kepada orang lain. Joseph, yaitu bapa kepada bayi Yesus, dan ibu dia Maria, sangat senang mereka menerima kunjungan para penggembala itu. Mereka sangat gembira mendengar cerita yang diceritakan oleh para gembala itu, dan di mana Tuhan telah menuntun mereka sampai kepada bayi Yesus. Tuhan juga akan memimpin ibu bapa bayi Yesus ini, karena itu adalah hadiah dan pemberian daripada Tuhan yang amat berharga sekali, tidak ternilai. Para penggembala itu juga tidak mungkin dan tidak akan melupakan kejadian itu sampai bila-bila. Nubuatan itu telah digenapi di hadapan mereka tentang kelahiran Juru Selamat yang bertahun-tahun mereka telah dengar, di mana setiap kali pergi ke sinagog, yaitu tempat semayang macam gereja pada zaman itu, mereka akan diberitahu pada suatu hari nanti akan lahir seorang Juru Selamat. Begini, mereka sentiasa mendengar khotbah itu, dan pada malam itu nubuatan itu telah digenapi. Ibu Yesus, yaitu Maria, dia amat senang sekali. Alkitab memberitahukan kepada kita, dia menyimpan di dalam hati dan jiwa dia telah menjadi ibu kepada Juru Selamat, itu Mesaya. Walau apapun yang terjadi pada masa hadapan, pada masa akan datang, Maria adalah di antara semua wanita yang amat diberkati. Pada minggu ini, beritahu seseorang tentang gembala dan bayi Yesus. Dan jangan lupa, sama seperti Tuhan memimpin para gembala itu, Dia juga akan memimpin kita untuk mengetahui lebih banyak tentang Yesus hari ini. Mari kita ingat untuk menyembah Dia dan bersyukur kepadanya. Sampai di sini saja pelajaran Alkitab kanak-kanak kita hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Bye-bye. Shalom dan selamat hari Sabat saudara-saudari yang dikasihi di dalam Kristus. Sekarang kita akan mendengarkan ringkasan pelajaran Cornerstone yang ke-11 yang bertajuk Menjadi Lilin dalam Kegelapan daripada kupasan cerita buku Yesaya pasal yang ke-11 dan yang ke-30. Saudara-saudari, melalui ringkasan pelajaran Cornerstone yang ke-11, kita mempelajari bahwa abad demi abad berlalu. Akhirnya suara para nabi tidak kedengaran lagi. Tangan penindas begitu erat bagi Israel. Bila orang-orang Yahudi meninggalkan Tuhan, iman menjadi redup dan pengharapan dengan demikian tidak lagi menerangi masa depan. Perkataan para nabi tidak lagi dimengerti oleh banyak orang. Saudara-saudari, beginilah keadaan umat Tuhan ketika Yesaya diutuskan untuk bernubuat
tentang penghakiman dan pembinasaan mereka oleh karena dosa kekejian yang mereka lakukan. Sehingga akhirnya oleh kedegilan hati mereka, kota Yerusalem akhirnya ditawan dan mereka masuk ke dalam pembuangan kota Babylon selama 70 tahun. Nah, menurut ruangan tahukah Anda, menyatakan bahwa nubuatan-nubuatan Nabi Yesaya datang pada waktu kegelapan sejarah Yahudi, pada waktu ketika Tuhan seolah-olah meninggalkan umatnya. Penceroboh asing mengancam kerajaan Yehuda. Lama selepas zaman Nabi Yesaya, nubuatan-nubuatannya membawa makna yang lebih dalam, sementara bangsa itu memasuki era yang paling gelap dalam sejarah mereka, apabila Yerusalem telah ditawan oleh kerajaan Babel dan rakyatnya telah diambil sebagai tawanan. Tetapi melalui Nabi Tuhan datang sebuah mesej pengharapan untuk masa depan. Bagaikan nyalaan api lilin yang kecil meliuk-liuk dalam kegelapan, datang janji bahwa suatu hari nanti tahun-tahun pembuangan dan penawanan itu akan berakhir dan umat Tuhan akan dikembalikan ke tanah asal mereka. Tetapi nubuatan Yesaya melihat lebih jauh ke depan daripada sekadar kepulangan mereka ke tanah air. Hal ini menunjuk kepada kedatangan Sang Pembebas yang akan melakukan lebih daripada menyediakan kebebasan bagi orang-orang tawanan. Nubuatan-nubuatan ini memberitahu kedatangan Mesias yang akan melepaskan umatnya daripada belenggu dosa dan kesusahan. Apabila keadaan sangat buruk, Tuhan memberikan kepada umatnya pengharapan yang mutlak tentang keselamatan mereka. Sebagai renungan bagi tiap-tiap kita pada pagi ini, saya senang untuk membacakan petikan daripada buku Para Nabi dan Rasul, Para Nabi dan Raja, halaman 700 yang mengatakan, ketika iman semakin malap dan harapan tinggi berhenti menerangi masa depan, namun pada waktu itulah rencana Tuhan mengambil tempat. Apabila keadaan sangat sukar dan suram dan ramai orang telah berputus asa menantikan seorang pembebas, pada ketika itulah Tuhan sendiri datang ke dunia sebagai Yesus orang Nazaret untuk membawa suatu pembebas yang mutlak. Kesimpulannya, pelajaran Alkitab kita minggu ini semuanya berkaitan dengan harapan bagi orang-orang yang berputus asa. Apabila orang-orang Yahudi berputus asa dan merasakan Tuhan telah meninggalkan mereka, janji tentang seorang Mesias dan pembebas memberikan mereka harapan. Saudara-saudari, apakah yang memberikan harapan kepada Anda apabila Anda berdepan dengan keadaan yang sukar? Sekiranya Anda mempunyai seorang teman yang berputus asa, apakah harapan yang Anda boleh tawarkan kepada mereka? Adakah Anda dapat mengingatkan seseorang yang memerlukan pengharapan ini? Renungkan. Sekian saja pelajaran ringkasan Cornerstone pada sesi kali ini. Semoga Tuhan memberkati. Shalom, selamat pagi dan selamat hari Sabat kepada saudara dan saudari yang dikasihi dalam Yesus Kristus. Pada pagi ini, saudara dan saudari akan bersama dengan saya, Pastor Sabat Dusit, di dalam pelajaran ringkasan Sekolah Sabat. Tajuk pelajaran ringkasan Sekolah Sabat kita pada pagi ini ialah Kristen dan Pekerjaan. Saudara dan saudari, pertanyaan utama kepada kita pada pagi ini, apakah pekerjaan itu dan bagaimana pekerjaan itu berperanan dalam pendidikan Kristen? Ayat hafalan kita diambil dalam 1 Korintus 15 ayat 58. Kerana itu, saudara-saudaraku yang kekasih, berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan. Sebab kamu tahu bahawa dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia. Pendahuluan pelajaran kita pada pagi ini, iaitu
Kerja adalah rencana Tuhan. Di dunia yang indah sebelum dosa, Tuhan memberikan tugas kepada Adam untuk memelihara Taman Eden. Kejadian 1 ayat 15. Seperti pencipta mereka, menurut imej siapa mereka diciptakan, mereka harus dipekerjakan dalam kerja kreatif dan pelayanan kasih. Ini bermaksud bahkan di dunia yang tidak jatuh, dunia tanpa dosa dan kematian dan penderitaan, maka manusia haruslah bekerja. Dalam perantaraan waktu ini, kita diundang untuk melihat pekerjaan sebagai salah satu berkat daripada Tuhan. Yesus, anak Tuhan, menghabiskan masanya bertahun-tahun untuk melakukan kehendak Bapaknya. Bekerja dengan sebagai seorang tukang yang mahir di dalam Markus 6 ayat 3. Ini merupakan sebagian daripada latihan untuk mempersiapkan dia dengan pelayanan yang akan datang. Topik perbincangan kita pada hari ini. Yang pertama ialah sisi pekerjaan yang banyak. Pengkhotbah 3 ayat 12 sehingga 13 mengatakan, demikian firman Tuhan, aku tahu untuk mereka tidak ada yang lebih baik daripada bersuka-suka dan menikmati kesenangan dalam hidup mereka, dan bahawa setiap orang dapat makan, minum dan menikmati kesenangan dalam segala jerih payahnya. Itu juga adalah pemberian Tuhan. Saudara dan saudari, pekerjaan dapat membuat seseorang berasa sangat berharga. Kita bekerja untuk makan, membayar bil, menyimpan sedikit untuk masa-masa sukar. Kehilangan pekerjaan selalunya akan menghadapi situasi yang buruk. Tiba-tiba kerja yang diberikan sebelum kejatuhan berubah selepas kejatuhan manusia ke dalam dosa. Bagi setengah orang, kerja hanya bermaksud kerja keras sehari suntuk yang akan berakhir dengan kematian. Bagi yang lain, pekerjaan boleh mengambil alih kehidupan mereka. Pekerjaan menjadi pusat kehidupan mereka, bahkan sumber menyeluruh identiti pribadi seseorang. Orang Kristen perlu belajar bagaimana cara Tuhan bekerja. Jika dimengertikan dengan betul, pekerjaan seumur hidup seseorang adalah jalan pelayanan, ungkapan hubungan seseorang dengan Tuhan. Sebagian daripada tugas seorang guru adalah membantu pelajar mencari pekerjaan di mana kemahiran dan minat yang diberikan Tuhan bersilang dengan keperluan dunia. Kejadian 3 ayat 19 mengatakan, dengan berpeluh engkau akan mencari makananmu sampai engkau kembali lagi menjadi tanah. Kerana dari situlah engkau diambil, sebab engkau debu dan engkau akan kembali menjadi debu. Poin kita yang kedua ialah pekerjaan dan pertumbuhan. Pengkhotbah 9 ayat 10. Segala sesuatu yang dijumpai tanganmu untuk dikerjakan, kerjakanlah itu dengan sekuat tenaga, kerana tidak ada pekerjaan, pengetahuan dan hikmat dalam dunia orang mati, di mana engkau akan pergi. Tuhan telah memberi kita pekerjaan tangan kita supaya kita menemukan kepuasan dan kegembiraan. Walaupun pekerjaan tangan kita adalah berkat Tuhan bagi kita, Mazmur 90 ayat 17, dan memungkinkan kita menjalankan kehidupan yang bermakna. Namun, rencana utama Tuhan adalah bahawa pekerjaan tangan kita akan memberkati orang lain. Paulus mengatakan bahawa kita mesti bekerja, melakukan sesuatu yang berguna dengan tangan kita, supaya kita mempunyai sesuatu untuk dikongsikan kepada orang lain. Kisah Para Rasul 20 ayat 34 sehingga 35 mengatakan, kamu sendiri tahu bahawa dengan tanganku sendiri aku telah bekerja untuk memenuhi keperluanku dan keperluan kawan-kawan seperjuanganku. Dalam segala sesuatu telah kuberikan teladan kepada kamu, bahawa dengan bekerja demikian, kita harus membantu orang-orang yang lemah dan harus
mengingat perkataan Tuhan Yesus. Sebab ia sendiri telah mengatakan, adalah lebih bahagia memberi daripada menerima. Poin kita yang ketiga iaitu kerja dan keunggulan. Keluaran 36 ayat 8. Demikianlah firman Tuhan. Lalu semua ahli di antara tukang-tukang itu membuat kemah suci dan 10 tenda dari lenan halus yang dipintal benangnya dan dari kain ungu tua, kain ungu muda dan kain kemisi dengan ada kerupnya buatan ahli tenun dibuat orang semuanya itu. Dalam topik ini kita melihat ketelitian Tuhan ketika dia meminta Musa untuk mendirikan kemah suci. Pertanyaannya, dalam hal ini apakah yang dikatakan kepada kita mengenai sifat Tuhan? Apa yang Musa tidak jangkakan adalah suatu plan yang sangat terperinci ditambahkan dengan daftar cara-cara melakukannya yang panjang lebar mengenai setiap perabot di dalamnya. Dan juga untuk pakaian imam hampir 150 petunjuk satu persatu. Untuk membina meja sederhana, Musa harus mengikuti prosedur pemasangan 7 langkah. Kejadian 25 ayat 23 sehingga 30. Perhatian terhadap perincian yang ditunjukkan oleh Tuhan di dalam bangunan kemahnya menunjukkan bahawa Tuhan inginkan kita melakukan sesuatu pekerjaan yang terbaik. Namun, walau bagaimanapun standar itu nampaknya tinggi, Tuhan sendirilah yang memberikannya, bukan hanya dorongan tetapi juga sumber daya manusia untuk mencapainya. Tuhan sendiri yang memberi kemahiran yang diperlukan. Orang-orang ini dipenuhi oleh Roh, memberi mereka kemampuan dan pengetahuan dalam semua jenis pertukangan sehingga pembangunan kemah suci dan perabotnya akan berjalan seperti yang diperintahkan oleh Tuhan. Keluaran 36 ayat 1. Poin kita yang keempat ialah kerja dan kerohanian. Kolose 3 ayat 23. Apapun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu, seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Kerja dan kerohanian seseorang tidak dapat dipisahkan. Kekristenan bukanlah pakaian yang boleh dipakai atau ditanggalkan seperti seseorang yang mengubah suasana hati atau melewati fasa kehidupan yang berbeza. Sebaliknya, agama Kristen mencipta makhluk baru yang menyatakan dirinya dalam setiap dimensi kehidupan termasuk pekerjaan. Jadi, siapa yang ada di dalam Kristus, ia adalah ciptaan baru. Yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang. 2 Korintus 5 ayat 17. The Expository Dictionary of New Testament Word menggambarkan orang rohani sebagai orang yang menunjukkan buah roh dengan caranya sendiri. Dengan ini, kita dapat menyimpulkan bahawa melalui hubungan kita dengan Kristus, kita manusia akan berfungsi sebagai umat percaya dalam semua aspek kehidupan kita. Buah roh dalam diri kita akan menolong kita melakukan kerja kita dengan tekun dan memperlakukan semua orang dengan kebaikan dan rasa hormat. Galatia 5 ayat 22 sehingga 23. Di sini kita melihat buah-buah roh. Maka orang di sekeliling kita akan melihat sesuatu yang teristimewa dalam cara kita melakukan pekerjaan kita sehari-harian. Ini akan menjadi peluang untuk berkongsi kepercayaan ataupun berkongsikan tentang iman kita. Poin kita yang terakhir, yang kelima ialah kerja dan penata layanan. Pengkhotbah 9 ayat 10 mengatakan, kerjakanlah segala tugasmu dengan sekuat tenaga. Orang yang paling bijak menggunakan kata-kata ini mengenai penata layanan dalam setiap aspek kehidupan. Apabila diminta untuk mengulas penata layanan Kristen,
ramai yang membatasi pemikiran mereka pada tanggungjawab keuangan orang Kristian. Dalam teori organisasi penata layanan merujuk kepada tanggungjawab pihak pengurusan untuk mengembangkan dan menggunakan semua sumber yang ada dengan percaya dengan betul. Rasul Paulus dengan jelas menyatakan bahawa setiap orang mempunyai karunia yang diberikan oleh Pencipta. Dia merujuk pada orang-orang Kristian yang diberkatai itu sebagai imamat kudus. 1 Petrus 2 ayat 5. Dengan tanggungjawab terhadap Tuhan atas penata layanan mereka dari semua pemberian Tuhan seperti wang, waktu, tenaga, bakat dan lain-lain lagi. Kesimpulan pelajaran ringkasan sekolah sahabat kita pada pagi ini iaitu yang pertama, Tuhan inginkan kita melakukan sesuatu pekerjaan yang terbaik dan penuh dengan ketelitian. Kedua, kerja adalah salah satu cara untuk kita mempraktikkan kehadiran Tuhan. Ketiga, bekerja adalah salah satu daripada 3 amalan besar sebelum kerja Tuhan yang telah dibawa sehingga sekarang. Terima kasih. Selamat hari Sabat. Tuhan memberkati kita semua. Mari kita berdoa. Bapa Surgawi, terima kasih ya Tuhan. Terpuji termulialah Engkau ya Bapa. Kami telah mendengar, belajar firman Tuhan. Berkati semua kami ya Tuhan, supaya firman Tuhan itu memberi kekuatan kepada kami, supaya firman Tuhan memberi terang di dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan di atas berkat yang Tuhan telah curahkan dalam kehidupan kami. Jadilah seperti kehendak-Mu. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey, that we may know Him and learn His patient ways, keeping the Sabbath holy in all our days. Selamat Sabat dan bertemu lagi dalam sesi perbaktian kedua. Sebelum kita mendengar khotbah yang akan disampaikan oleh Pastor Sim Nueng, untuk pengetahuan kita semua, Pastor Sim Nueng pernah menjadi Direktur Pelayanan Kanak-Kanak Mission Sarawak dari tahun 2001 hingga 2010. Selanjutnya, kita akan berdoa terlebih dahulu untuk persembahan dan persepuluhan kita yang akan dipimpin oleh Saudara Kenny. Selamat Sabat, mari kita berdoa. Allah Bapa kami yang berada di kerajaan surga, pada hari ini Tuhan kami mengucap syukur karena dapat memuliakan dan memuji nama-Mu sekali lagi. Kami mohon juga Kamu memberkati puluhan dan pemberian kami ini, semoga memberi kebaikan, kedamaian dalam kehidupan kami dan boleh memanjatkan lagi perjalanan kerjaan-Mu di dunia ini Tuhan, menjangkau jiwa-jiwa yang baru bagi membawa semua keselamatan pada kami di dunia ini. Ya Tuhan, kami tidak meminta lebih karena Engkau lebih mengetahui segalanya dari dulu sekarang sehingga selamanya Tuhan. Tuhan, kami sekali lagi kami beri terima kasih kepada Engkau karena telah memberkati kami selama hari-hari yang telah kami dilepasi Tuhan. Kami mohon semua ini dalam nama Yesus Kristus menjadi juru selamat kami. Amin. Selamat hari Sabat dan selamat bertemu dengan saudara dan saudari di mana sahaja berada. Pada hari ini saya ingin membawa satu pelajaran yang bertajuk Carilah Kebijaksanaan. Pada suatu ketika dahulu ada 2 orang wanita
yang datang kepada raja untuk diadili. Masing-masing mereka menuntut bahawa anak yang seorang itu adalah milik mereka. Selepas raja mendengar tuntutan mereka, raja kemudian berkata, "Bunuhlah anak itu." Tetapi seorang daripada wanita itu berkata, "Jangan bunuh anak itu. Berikanlah anak itu kepada perempuan yang seorang ini." Dan pada ketika itulah raja sedar bahawa itu adalah ibu kepada anak yang dituntut itu. Dan Raja Salomon berkata, "Jangan bunuh anak itu. Berikanlah anak itu kepada perempuan yang pertama. Dialah ibunya." Jadi apabila umat Israel mendengar keputusan yang diberikan oleh Raja Salomon, mereka sangat menghormati baginda kerana mereka tahu bahawa Allah telah memberikan kebijaksanaan kepadanya untuk menjalankan keadilan. Cerita ini terdapat di dalam 1 Raja-Raja 3. Raja Salomo ialah raja paling bijak pernah hidup. Raja Salomo mengukuhkan pemerintahannya atas Israel dan Tuhan Allahnya memberkati baginda serta menjadikan baginda sangat berkuasa. Dalam 2 Tawarik 1 ayat 1. Bolehkah kebijaksanaan diajar? Untuk beberapa lama, falsafah Sokrates mempengaruhi pendapat bahawa seorang yang bijak adalah semula jadi. Tetapi sarjana pada hari ini memikirkan kebijaksanaan sebagai kemahiran yang dapat diajar melalui kemahiran berfikir, iaitu critical thinking, refleksi dan juga perspektif, dan melalui pengalaman hidup, iaitu secara profesional atau pribadi. Kebijaksanaan didapati melalui gabungan pengalaman dan pendidikan. Tetapi menurut Raja Solomon, kebijaksanaan ialah dari Allah. Dalam buku Amsal 2 ayat 6, Raja Solomon mengatakan, Tuhanlah yang memberikan hikmat, pengetahuan dan pengertian berasal daripadanya. Di dalam buku Ulangan 4 ayat 6, Allah menjanjikan seperti Dia berjanji kepada Daud. Begitu juga dengan Salomo. Jika raja berjalan di hadapan Tuhan dengan benar, Tuhan akan melakukan apa yang diperintahkannya kepada baginda. Taktanya akan kukuh dan pemerintahnya akan menjadi cara umat Israel sebagai umat bijaksana dan berpengertian, terang kepada dunia sekitar mereka. Waktu Raja Salomo masih baru di dalam pemerintahan, baginda telah didatangi oleh Tuhan dalam mimpi pada suatu malam. Dan dalam mimpi itu, Tuhan berkata kepada Raja Salomo, "Apakah yang engkau ingin aku berikan kepadamu?" Jawab Raja Salomo, "Ya Tuhan Allah, engkau telah membenarkan aku menjadi raja menggantikan bapakku, walaupun aku masih sangat muda dan tidak tahu memerintah. Oleh itu, kurniakanlah aku kebijaksanaan yang aku perlukan untuk memerintah umatmu dengan adil, dan supaya aku tahu membezakan yang baik daripada yang jahat. Jika tidak, mana mungkin aku sanggup memerintah umatmu yang besar ini." 1 Raja-Raja 3 ayat 5, 7 hingga 9.
Saudara, mereka yang menjawat jawatan yang tinggi harus belajar pelajaran yang diajar dari doa Solomon. Semakin tinggi jawatan seseorang, pengaruhnya semakin besar. Semakin besar keperluannya bergantung kepada Allah. Perlu diingatkan, panggilan kepada pelayanan juga adalah panggilan untuk hidup lebih teliti di hadapan saudara-saudaranya. Dia harus berdiri di hadapan Allah sebagai pelajar. Jawatan tidak memberi sifat yang suci. Hanya dengan memuliakan dan menuruti Allah, seseorang menjadi hebat. Dalam Yakobus 1 ayat 5, mengatakan, jika ada sesiapa antara kamu kurang bijaksana, hendaklah dia berdoa kepada Allah supaya Allah memberikan kebijaksanaan kepadanya. Kerana Allah memberikan dengan murah hati dan dengan sukacita kepada setiap orang. Bila pelayan Tuhan inginkan kebijaksanaan lebih dari kekayaan, kuasa atau popular, dia tidak akan kecewa. Pelayan itu akan belajar dari guru agung, bukan sahaja apa yang harus dilakukan, tetapi bagaimana melakukannya supaya diluluskan oleh Tuhan. Raja Salomo telah melakukan segala yang baginda dapat buat untuk mendorong rakyat untuk memberi diri mereka sepenuhnya kepada Tuhan dan melayani Dia, memasyurkan nama Tuhan. Kerendahan hati Salomo semasa baginda mula memerintah. Bila baginda mengaku di hadapan Allah, aku masih sangat muda. Cinta baginda terhadap Allah, rasa hormat terhadap Tuhan, penyangkalan diri, kemahuan meninggikan Tuhan pencipta, semua sifat ini sangat sesuai diikuti. Ditunjukkan semasa upacara berkaitan dengan perasmian Kaabah, semasa doa penyerahan baginda bersujud sebagai pendoa. Hari ini, umat Kristus harus juga berjaga-jaga supaya tidak kehilangan semangat hormat dan takut kepada Allah. Firman Tuhan mengajar manusia untuk datang kepada Allah dengan kerendahan dan kagum melalui iman pada Tuhan pengantara kita. Tapi malangnya, walaupun Raja Salomo pada permulaan, pada awal pemerintahan baginda sangat setia dan mengasihi Tuhan, baginda pada akhir pemerintahan memisahkan diri dari Tuhan. Di dalam buku 1 Raja-Raja 11 ayat 1, ayat 3 dan ayat 5 sampai 8 memberitahu bagaimana Raja Salomo memisahkan diri dari Tuhan. Pertamanya, Raja Salomo mencintai banyak wanita asing dan mereka ini menyebabkan Raja Salomo meninggalkan Tuhan. Raja Salomo juga menyembah berhala seperti Astoret, dewi orang Sidon, dan Molok, dewa menjijikkan yang dipuja orang Amon. Alkitab juga mengatakan bahawa Raja Salomo berdosa terhadap Tuhan. Dan di atas sebuah gunung di sebelah timur Yerusalem, Raja Salomo membina tempat pemujaan Kamosh, dewa menjijikkan yang dipuja orang Moab. Dia juga membina tempat pemujaan Molok, dewa menjijikkan yang dipuja orang Amon.
Selain daripada itu, Raja Salomo juga membina tempat-tempat bagi semua isterinya yang berbangsa asing untuk membakar kemenyan dan mempersembahkan korban kepada dewa mereka masing-masing. Jadi dengan perbuatan itu, Raja Salomo memurkakan Tuhan. Dalam 1 Raja-Raja 11 ayat 9 dan 10, walaupun Tuhan Allah Israel telah menampakkan diri sehingga 2 kali kepada Raja Salomo dan melarang baginda menyembah Tuhan-Tuhan lain, namun Raja Salomo tidak taat kepada Tuhan. Baginda malah meninggalkan Tuhan. Oleh itu, Tuhan murka terhadap Raja Salomo. Saudara, pengetahuan perlu diikuti dengan penurutan. Perlu diikuti dengan tindakan yang bijak. Jadi, jangan hanya mencari pengetahuan. Carilah kebijaksanaan dari Tuhan. Pengetahuan nampak lubang di hadapannya, tetapi kebijaksanaan berjalan di sekeliling lubang itu. Seorang yang berpengetahuan nampak awan hitam. Seorang yang bijaksana membawa payungnya. Pengetahuan menghafal 10 hukum, tetapi seorang yang bijaksana menuruti 10 hukum. Pengetahuan belajar tentang Tuhan, tetapi orang yang bijaksana memuliakan dan menyembah Tuhan. Dalam buku Amsal 9 ayat 11 dan 12 mengatakan, hikmat akan menambah usiamu. Kamu sendiri yang akan beruntung jika kamu mempunyai hikmat. Tetapi jika kamu menolak hikmat, kamu sendiri juga yang akan rugi. Pada tahun lepas, satu keputusan kajian telah diterbitkan di dalam Harvard Review of Psychiatry, di mana saintis menulis semua kajian menunjukkan satu fakta. Mereka telah membuat kajian tentang kebijaksanaan. Orang yang memiliki kebijaksanaan. Mereka mengatakan bahawa kebijaksanaan dikaitkan dengan kesehatan menyeluruh, kebahagiaan, memberi kepuasan hidup, serta membolehkan seseorang angkat daripada kesukaran ataupun kesusahan, iaitu mereka ada resiliensi. Begitu juga dengan kebijaksanaan, jika seorang yang sudah berusia, walaupun dengan kesehatannya menurun, tetapi kerana dia memiliki kebijaksanaan, seorang itu masih juga dapat menikmati kepuasan hidup yang lebih baik serta kualiti hidup yang lebih baik. Pengkhotbah 7 ayat 11 dan 12 mengatakan bahawa tiap-tiap orang yang hidup haruslah mempunyai hikmat. Hal itu sama baiknya dengan menerima warisan dan memberikan jaminan seperti wang tunai. Berbahagialah orang yang mengetahui bahawa hikmat melindungi hidup orang yang memilikinya. Amsal 4 ayat 6 sampai 9 mengatakan, jangan tinggalkan hikmat, maka hikmat akan melindungi kamu. Cintailah hikmat,
maka hikmat akan menjaga kamu agar kamu selamat. Perkara yang paling mustahak yang harus kamu usahakan adalah mendapat hikmat. Apapun yang kamu kejar, yang terutama adalah mendapat pengertian. Cintailah hikmat, maka kamu akan ditinggikannya. Peluklah hikmat, maka kamu akan dimuliakannya. Hikmat akan menjadi mahkota kemegahanmu. Rasul Paulus mengatakan, pengetahuan menjadikan orang sombong. Bila dia bercakap kepada orang Korintius, mereka menyombong dengan pengetahuan dan karunia mereka. Rasul Paulus mengatakan dalam 1 Korintius 13 ayat 2, meskipun aku mempunyai karunia untuk menyampaikan perkabaran dari Allah dan memahami hal-hal yang dalam, serta hal-hal yang tersembunyi, dan aku juga sangat percaya kepada Allah sehingga dapat mengalihkan gunung. Tetapi jika aku tidak mengasihi orang, maka aku tidak berguna. Pada suatu hari, ada seorang pelayar dan seorang sarjana sedang berlayar di laut. Dalam pelayaran itu, sarjana menanyakan pelayar itu, adakah kamu tahu tentang falsafah? Tidak, jawab pelayar itu. Adakah kamu belajar tentang biologi? Sarjana itu tanya sekali lagi kepada pelayar itu. Pelayar itu mengatakan tidak juga. Bagaimana dengan teknologi? Pelayar itu juga mengatakan tidak. Jadi seorang sarjana itu berkata, saya agak kamu juga tidak tahu tentang psikologi. Dia mengatakan tidak sama sekali. Jadi sarjana itu mengatakan, hidupmu pastinya sangat bosan. Pada ketika itu tiba-tiba taufan terjadi dan ombak memukul dengan kuat bot mereka. Sarjana itu menjadi sangat takut. Pelayar pun bertanya kepada sarjana itu, adakah kamu tahu berenang? Tidak, dia menjawab. Itu sangat buruk, kata pelayar itu. Tetapi adakah kamu kenal Tuhan? Tidak, saya tidak kenal Tuhan, kata sarjana itu. Jadi pelayar itu berkata, jadi itu lebih teruk. Kamu tidak ada harapan selepas kematian. Pelayar ambil lampu dan nyalakan lalu melambaikannya, menghantar isyarat dalam kegelapan kepada bot yang lain yang berada di sekitar untuk bantuan. Akhirnya mereka diselamatkan. Saudara dan saudari, segala pengetahuan tidak dapat menyelamatkan kita. Dapatkan hikmat, yaitu kebijaksanaan. Percaya pada Yesus dan serahkan dirimu kepada Tuhan Allah. Dia dapat menyelamatkan kamu. 1 Korintius 1 ayat 21 sampai 25. Kerana Allah bijaksana, Dia menentukan supaya manusia tidak dapat mengenalnya melalui kebijaksanaan mereka sendiri. Sebaliknya, Allah menetapkan bahawa Dia menyelamatkan orang yang percaya kepadanya melalui perkabaran kami yang dianggap suatu kebodohan. Orang Yahudi menuntut mukjizat sebagai bukti dan orang Yunani mementingkan kebijaksanaan. Tetapi kami mengisytiharkan Kristus yang disalibkan. Berita itu menyinggung perasaan orang Yahudi dan dianggap suatu kebodohan oleh orang bukan Yahudi. Tetapi bagi mereka yang sudah dipanggil oleh Allah, baik orang Yahudi maupun orang bukan Yahudi, berita itu Kristus yang menunjukkan kekuasaan dan kebijaksanaan Allah. Hal itu
Demikian kerana apa yang nampaknya seperti kebodohan Allah sebenarnya lebih bijak daripada kebijaksanaan manusia. Apa yang nampaknya seperti kelemahan Allah sebenarnya lebih kuat dari kekuatan manusia. Yesus berkata, "Akulah terang dunia." Percayalah Yesus. Carilah Dia dengan sepenuh hatimu. Dalam Amsal 9 ayat 10, jika kamu hendak menjadi bijaksana, pertamanya kamu mesti hormat dan takut kepada Tuhan. Jika kamu kenal akan Yang Maha Suci, kamu akan memperoleh pengertian. Yesus sahaja dapat pulihkan kita kepada arti dan tujuan hidup kita. Sekian, terima kasih. My name is Cosme Julia. Got
Mari kita berdoa. Allah, Bapa yang penuh kasih, bertakhta di kerajaan syurga. Terima kasih Tuhan, Engkau telah menjadi contoh teladan yang sangat indah untuk kami hidup damai dengan sesama manusia. 2000 tahun yang lalu, Engkau datang ke dunia bukan membawa kekacauan, tetapi membawa kebaikan kepada setiap kami manusia. Biarlah setiap kami yang percaya, yang mendengarkan firman-Mu pada pagi ini, hidup dengan penuh kasih, penuh damai di antara satu dengan yang lain. Biarlah segala pemikiran kami, hati kami Tuhan, percakapan kami akan menjadi berkat di dalam keluarga, di dalam persahabatan, dan di dalam pergaulan kami dengan yang lain. Tuhan berkati kami sepanjang hari Sabat ini. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Terima kasih kepada semua kita yang sudah mengikuti perbaktian online pada Sabat ini. Dan semoga kita bertemu di lain waktu. Tuhan memberkati.